gaji penjawat awak, upahnya. Nah, saya di antara pegawai awak yang pertama yang saya sebut, memang saya tahu upah penjawat awak terutama di peringkat rendah dan menengah tidak memuaskan. Sudah sampai ketikanya kita buat penilaian dan kajian semula. Pelan ya, berapa suka pelaksanaan gaji minimum pun begitu sukar sekali. Ya, begitu sukar. Hirup piku di sini pelaksanaan. Sebab itu dalam mesyuarat mahdi bulan depan kita nak selesaikan masalah. Oh. Beliau berucap ketika merasmikan sambutan yang dihadiri sekitar 3,000 pekerja seluruh negara. Perintah gaji minimum dengan kadar RM1,500 sebulan berkuat kuasa 1 Mei tahun lepas untuk semua sektor tanpa mengira wilayah bagi majikan yang menggajikan 5 orang pekerja atau lebih. Bagi majikan yang menggajikan kurang 5 pekerja, pelaksanaan gaji minimum ditangguhkan dari 1 Januari lepas kepada 1 Julai depan. Datuk Sri Anwar berkata beliau pun melihat terdapat syarikat mencatat keuntungan dan produktiviti yang meningkat tetapi upah pekerja tidak meningkat. Sementara itu mengenai cadangan untuk menaikkan kadar caruman kumpulan wang simpanan pekerja KWSP, beliau berkata cadangan tersebut ada dikemukakan kepadanya namun ia belum dirujuk kepada Jemaah Menteri. Yang itu ada dikemukakan tapi kita belum bawa rujuk kepada Jemaah Menteri. Kita bincang dulu. Ya. Ini keputusan dasar dia ada impak kepada kerajaan, majikan dan rakyat. Sebelum ini, Majlis Rangkaian Kesatuan Sekerja Antarabangsa Malaysia, UNIMLC, menggesa kerajaan untuk menaikkan kadar caruman KWSP bahagian majikan daripada 13% kepada 20%.